merupakan sifat yang mulia yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang wajib dicontohi dan diteladani oleh orang-orang yang beriman, terutamanya di kalangan pemimpin dan ketua. Sama ada ketua jamaah, ketua keluarga, ketua masyarakat. Firman Allah Taala, "Fabima rahmatin min Allah lintalam, walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." Maka dengan sebab rahmat yang melimpah-limpah dari Allah kepadamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkau telah bersikap lemah lembut kepada mereka, yakni sahabat-sahabat dan pengikutmu. Dan kalaulah engkau bersikap kasar lagi keras hati, tentulah mereka lari dari keliling. Di antara sifat yang ada pada batang tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah sifat penyayang, sayang, kasihan belah kepada para sahabat. Dengan sifat ini adalah datang dari limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Disebut di dalam hadis qudsi bahawa Allah Subhanahu wa taala membahagikan rahmatnya di alam dunia, membahagikan rahmatnya kepada segala bagi. Satu bagi dia beri kepada hamba-Nya di alam dunia, 99 lagi disimpan oleh Allah untuknya, bagi diberi kepada hamba-hamba-Nya pada hari kiamat. Maka satu daripada satu itulah binatang-binatang buas tidak melakukan kejahatan terhadap anak-anak sendiri. Ada kasihan belah di kalangan sesama makhluk. Dan yang terpenting dari rahmat itu ialah rahmat yang diberi oleh Allah ke dalam diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan rahmat ini, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersikap lembut terhadap sahabat-sahabat yang berada di keliling, supaya sahabat-sahabat itu sentiasa kasih sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak melarikan diri daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan Nabi SAW tidak malu langsung, malu juga, malu pada tempatnya. Bukan malu tidak benar bersama. Dan Nabi SAW menunjukkan seorang yang berakhlak mulia di antaranya dapat menahan kemaluan bila dia malu. Malu dengan berpadan, malu dengan bertakutan. Walaupun sahabat-sahabatnya melakukan kesalahan, melakukan kesilapan, dia marahinya, dia murkanya, dengan murka yang sangat keras kalau perlu kepada keras, dengan murka yang sepadannya, yang secukupnya. Inilah yang menyebabkan Nabi disayangi oleh para sahabat radhiyallahu anhu. Nabi menjadi contoh dan teladan diikut dalam semua keadaan, bukan sahaja dalam masa senang, termasuk dalam masa sukar, terutamanya masa menerima ujian dan cobaan di medan perang seperti peperangan Uhud. Allah mengatakan, sekiranya engkau tidak ada sifat rahmat yang ada pada dirimu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ialah sifat keras, sifat kasar, Allah tak tentu ada, lanfaddu min hawlik, nescaya sahabat-sahabatmu akan lari berseleweng daripada Muhammad. Mereka tidak menyertaimu, mereka tidak bersama denganmu. Oleh kerana rahmat Allah diberi kepadamu, maka mu menjadi seorang yang penyayang, yang sayang kepada sahabat, kepada orang-orang yang beriman. Disebut di dalam ayat yang lain, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Bil mu'minina raufur rahim. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bil mu'minin, terhadap orang-orang yang beriman, raufur rahim, sayang, setia dan kasih pada mereka. Kasihan belah kepada orang-orang yang beriman. Itu sifat yang ada pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sifat ini disebut di dalam Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam, yang baca oleh orang-orang Yahudi. Di antara tanda persoalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi nabi akhir zaman ialah sifat lembut yang ada di dalam dirinya. Antaranya yang kita baca dalam kisah yang lalu, bagaimana seorang Yahudi telah masuk Islam,
setelah memuji Nabi SAW memberitahu kami tidak pernah pada masa dia. Tiba-tiba Nabi SAW menunjukkan sikap dapat menahan marah dengan sebab orang Yahudi tersebut masuk Islam, beriman kepada Rasulullah SAW. Perkara ini banyak disebut di dalam kisah dan cerita-cerita dalam sirah Nabawiyah dan di dalam kitab-kitab hadis. Dan seterusnya